Series. Saksikan Histeria The Series yang akan ditayangkan di saluran Astro Citra pada jam 9 malam bermula 6 Jun ini. Untuk pilihan alternatif, anda juga boleh strim di platform Astro GO atau on demand. Terbitan Astro Show Sendirian Berhad. Produksi Infinitus Gold Sendirian Berhad. Pelakon Mia Sara, Amelia Christie, Sarah Kamal, Sharifah Ariana, Liana Jasmine, Namron, Ziha Saleh, Ziana Zain, Farah Ahmad, Tony Yusof, Rawaida Jimmy, Mathni Razak, Rosdian Subuh, Femi Don, Riisha Aslan, Rawaida Jimmy, Tisha Ong, Alvi Joanna, Azni Azmi.